Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Nurani Safia binti Narhata daripada option Pendidikan khas masalah pembelajaran ingin membentangkan sebuah kajian kes mengenai penyakit mata Vogt-Koyanagi-Harada yang dihidapi oleh seorang kanak-kanak lelaki berusia 4 tahun. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat ilahi kerana dengan limpah kurnianya dapat saya menyiapkan tugasan ini sebaik mungkin. Dengan ini, saya juga ingin merakamkan ribuan terima kasih kepada Encik Muhammad Rosman bin Salubin, pensyarah bagi kursus PKUK 1094 Masalah Pembelajaran Ketidakupayaan Penglihatan kerana telah memberikan bimbingan tunjuk ajar serta nasihat yang amat berharga sepanjang tempoh tugasan ini berlangsung tidak lupa juga kepada ahli keluarga saya yang turut serta mendoakan dan memberikan sokongan moral tanpa berputus asa begitu juga dengan rakan-rakan seperjuangan yang turut membantu mencadangkan idea dan dorongan hingga ke penghujung tugasan. Akhir kalam, saya berharap agar sokongan dari semua pihak yang terlibat secara langsung atau tidak langsung dalam melengkapkan tugasan ini diberi ganjaran pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga tugasan ini dapat memberi manfaat kepada semua pihak yang membacanya kelak Berdasarkan kajian daripada artikel Case Report of a 4-year-old child with complicated Vopkoyonagiharada VKH At a Tertiary eye hospital oleh al kahtani Seorang kanak-kanak lelaki berketurunan Arab Saudi Berusia 4 tahun disyaki menghidap penyakit mata Yang kebiasaannya terjadi pada orang dewasa iaitu Wok Koryanagi Harada BKH. Kanak-kanak tersebut menjalani pelbagai jenis ujian pemeriksaan untuk merawat penyakit tersebut di Hospital King Khalid Eye Specialist. Mengikut rekod perubatan, seawal usia 3 tahun, kanak-kanak tersebut telah menjalani pembedahan katarak pada mata belah kanan. Namun, terdapat bahagian iris yang terperangkap dalam implan kanta sehingga membentuk gumpalan, sehingga membentuk gumpalan tisu di sekelilingnya. Sehingga kanak-kanak itu berusia 5 tahun, penyakit BKH menjadi semakin serius apabila jangkitan tidak didapati telah merebak ke mata kirinya. Sebelum saya melanjutkan kajian saya terhadap Artikel yang diberikan izinkan saya menerangkan apa itu VKH. Menurut kajian, VKH ialah satu penyakit kronik yang menyebabkan keradangan granulomatous panuveitis yang menyerang kedua-dua belah mata dan menunjukkan tanda awal jangkitan pada sistem pendengaran, neurologi atau berlaku perubahan pada kulit. VKH ini dipercayai tersebar disebabkan oleh penyakit autoimun yang menyerang pigmen dalam mata, kulit dan otak. Terdapat tiga fasa yang dilalui oleh penghidap VKH. Pada fasa pertama, pesakit yang menghidap BKH akan mengalami rasa sakit kepala yang sangat terik, demam ringan, fotofobia iaitu takut terhadap sinaran cahaya dan kekaburan penglihatan. Pada fasa kedua, berlaku keradangan dalam mata dan terdapat cecair-cecair yang tergumpal di bawah retina kerana tiada laluan keluar. Pada fasa kronik pula, akan berlaku perubahan pigmen pada mata seperti bahagian belakang mata berubah menjadi warna kekuningan. Perubahan pada kulit seperti vitiligo dan gangguan pendengaran. Rawatan segera sangat penting untuk mengurangkan keradangan dan perlu dilakukan dalam jangka masa yang panjang. Sekarang kita akan berbalik kepada kajian kes kita. Menurut artikel, kanak-kanak lelaki di Arab Saudi dipercayai menghidap penyakit VKH seawal usia 4 tahun. Berdasarkan penyelidikan di usia 3 tahun kanak-kanak tersebut pernah menjalani rawatan pembedahan katarak pada mata kanannya dengan menanam implan kanta tiruan intraokular untuk menggantikan kanta asal yang telah rosak namun begitu selepas pembedahan penglihatannya semakin kabur kerana terdapat bahagian iris yang tersangkut pada kanta intraokular tersebut sehingga membentuk satu gumpalan tisu di sekeliling kanta Selepas pemeriksaan doktor menjumpai beberapa komplikasi yang terkait secara tidak sengaja seperti ben keratopati iaitu pemendapan kalsium pada permukaan mata posterior CNK keadaan di mana Bahagian belakang iris melekat pada kanta mata dan fundus depigmentation iaitu warna retina yang telah pudar akibat keradangan serta terdapat awal pembentukan katarak pada mata sebelah kirinya pula. Semasa kanak-kanak itu berusia 5 tahun, pembentukan membran neovaskular subretina pada mata kiri kanak-kanak tersebut semakin teruk. Penyakit VKH ini telah merosakkan kedua-dua belah mata kanak-kanak tersebut sehingga mengganggu fungsi penglihatan yang dahulunya sempurna terdapat beberapa jenis ujian dan pemeriksaan yang telah dilakukan terhadap kanak-kanak berusia 4 tahun tersebut. Yang pertama ialah pemeriksaan sleep lamp atau sleep lamp examination. Apa itu sleep lamp examination? Ia adalah sebuah pemeriksaan mata yang menggunakan alat khas iaitu sleep lamp sejenis mikroskop dengan cahaya terang yang boleh difokuskan pada bahagian-bahagian tertentu pada mata. Slit lamp ini bertujuan untuk melihat struktur mata dengan lebih jelas dan terperinci, terutamanya pada bahagian depan dan dalam mata. Melalui alat ini, doktor boleh memeriksa bahagian kornea, iris, kanta mata, cecair dalam mata atau tanda-tanda keradangan atau jangkitan serta ia akan digunakan bersama lensa khas untuk melihat retina dan saraf optik. Dalam kes ini, slit lamp digunakan untuk merawat untuk melihat kesan uveitis iaitu keradangan dalam mata. Sekarang, mari kita beralih pula kepada ultrasound B scan. Sebentar tadi telah dijelaskan bahawa slit lamp examination digunakan untuk melihat struktur bahagian depan mata dan dalam mata. Untuk ultrasound B scan pula ialah imbasan yang menggunakan gelombang bunyi untuk melihat struktur dalam bola mata, terutama bila mata tidak dapat dilihat dengan jelas. Contohnya, kerana terdapat katarak yang tebal atau gumpalan darah dalam vitreous. Alat ini juga digunakan untuk membantu doktor melihat bahagian belakang mata tanpa perlu nampak secara langsung. Ia akan memaparkan bentuk dan kedudukan retina sama ada terangkat, bengkak atau terdapat cecair yang tergumpal. seterusnya fundus examination iaitu satu pemeriksaan yang juga untuk melihat bahagian belakang mata yang dipanggil fundus. Fundus examination ini bertujuan untuk mengesan kerosakan, keradangan atau perubahan pada retina dan saraf optik. Melalui pemeriksaan ini, doktor akan menitiskan ubat pada mata supaya anak mata membesar. Kemudian, menggunakan alat khas untuk melihat bahagian dalam mata. Secara keseluruhannya, fundus examination ini digunakan untuk memeriksa retina, saraf dan salur darah yang membuktikan jika terdapat kehadiran penyakit. Selain itu, terdapat juga pemeriksaan optical coherence tomography atau OCT. OCT ini ialah sejenis imbasan yang menggunakan cahaya untuk menghasilkan gambar lapisan retina dengan sangat terperinci, seolah-olah seperti dalam imbasan tiga dimensi di dalam mata. OCT ini digunakan untuk mengesan serous retinal detachment. Pada artikel hasil OCT menunjukkan pemisahan lapisan retina akibat keradangan yang kuat dan itu menandakan penyakitnya berada pada peringkat yang sangat aktif. Di samping itu, pemeriksaan sistemik. Pemeriksaan ini dilakukan untuk melihat adakah penyakit PKH ini menyerang bahagian tubuh lain kerana ia bukan sahaja melibatkan mata namun melibatkan juga pada masalah pendengaran dan warna kulit. Pemeriksaan sistemik ini akan dilakukan apabila doktor memeriksa tanda-tanda yang berada di kulit, telinga dan sistem saraf. Sebagai contoh, perubahan pada kulit seperti vitiligo atau poliosis ataupun juga terdapat gangguan pendengaran. Pemeriksaan sistemik ini penting untuk memastikan rawatan bukan hanya tertumpu pada mata tetapi juga seluruh bahagian badan. Dan akhir sekali adalah pemeriksaan segment posterior atau posterior segment examination. Pemeriksaan ini menumpukan pada bahagian belakang mata seperti retina, saraf optik dan salur darah. Pemeriksaan ini sangat penting untuk mengesan tanda-tanda seperti disc hyperemia iaitu kemerahan iaitu kemerahan pada saraf optik, retinal detachment, depigmentasi fundus. Ini membuktikan penyakitnya telah melibatkan kedua-dua belah mata secara serius. Melihat ujian-ujian dan pemeriksaan yang telah dilakukan, VKH ini memang sangat berbahaya namun boleh diubati dan dikenalpasti dengan bantuan-bantuan alat khas. Seterusnya, kita beralih pula kepada tanda-tanda masalah penglihatan di dalam kes oh, Koyanagi Hanada ini. Pertama, penglihatan kabur. Kanak-kanak yang menghidapi BKH ini mengalami penglihatan yang kabur sejak usia kecil ketika usia 4 tahun. Ini berpunca daripada keradangan kronik pada bahagian dalam mata yang mengganggu fungsi retina serous retinal detachment juga turut menjejaskan kejelasan penglihatan kanak-kanak tersebut. Yang kedua, uveitis iaitu jangkitan atau keradangan pada mata. Dalam kes ini, doktor mengesahkan uveitis melalui pemeriksaan yang melalui pemeriksaan slit lamp dan fundus examination yang dilakukan pada kanak-kanak tersebut. Seterusnya, fundus depigmen. Seterusnya, fundus depigmentation. Hasil pemeriksaan fundus menunjukkan depigmentasi pada bahagian belakang mata. Kehilangan warna pada retina. Ini berlaku disebabkan oleh sel pigmen pada lapisan koroid yang rosak akibat serangan sistem imun. Seterusnya, fotofobia. Rata-rata pesakit BKH sering mengadu sakit mata dan tidak tahan terhadap cahaya. Situasi ini berlaku disebabkan oleh radang pada iris dan badan siliari. Di dalam artikel tidak menyatakan bahawa kanak-kanak itu mengalami fotofobia namun ada menjelaskan tentang risiko ia akan mengalami juga tanda-tanda fotofobia ini. Di samping itu, serial serous retinal detachment. Serous retinal detachment, detachment ini ialah keadaan di mana terdapat cecair di bawah retina yang menyebabkan lapisan retina terangkat. Ia merupakan tanda-tanda utama BKH dalam fasa yang sangat aktif dan menjadi punca utama juga penglihatan pesakit semakin kabur. Yang keenam, keradangan pada mata Kes ini menunjukkan keradangan yang menyeluruh di kedua-dua mata, termasuklah tanda-tanda seperti band keratopati, posterior senikai dan membran di sekeliling kanta tiruan. Tambahan pula, pesakit VQH selalunya sukar untuk menumpukan pandangan dan mengikuti arah objek dengan baik, disebabkan penglihatan yang kabur retina terangkat dan warna fundus yang pudar, pesakit sukar menumpukan pandangan pada objek. Dan yang terakhir pula, perubahan pada kulit seperti penyakit vitiligo dan poliosis. Dalam sesetengah kes, pesakit akan mengalami vitiligo iaitu terdapat tompok-tompok putih pada kulit dan poliosis iaitu rambut putih yang peramatang Gejala perubahan terhadap kulit masih belum muncul Namun, pemeriksaan sistemik tetap dijalankan untuk memantau kemungkinan perubahan itu Paparan menunjukkan kesan-kesan terhadap perkembangan kanak-kanak yang menghidapi penyakit VKH ini Perkembangan dari segi penglihatan, kanak-kanak akan mengalami keradangan mata yang berulang ini menyebabkan penglihatan penglihatannya kabur dan lemah pada kedua-dua mata. Kehilangan penglihatan ini akan menjadikan dia sukar untuk bergerak secara bebas dan terpaksa bergantung pada diri lain seperti diri sentuhan dan diri pendengaran. Kanak-kanak akan kerap meraba-raba persekitaran mereka untuk mengagak sesuatu objek. Dari segi perkembangan kognitif pula, masalah penglihatan ini memberi kesan yang besar kerana kanak-kanak tersebut tidak dapat melihat sesuatu objek atau visual dengan jelas. Ini menjadikan mereka sukar untuk memberi tumpuan kepada bahan visual seperti gambar, bentuk ataupun huruf. Perkara ini semestinya menyebabkan kelewatan dalam pembelajaran dan mengganggu akademik mereka. Yang ketiga, perkembangan dari segi sosial dan emosi. Kanak-kanak BKH cenderung untuk bertindak lebih pasif dan akan menunjukkan tanda-tanda kemurungan. Mereka sukar untuk menyertai aktiviti berkumpulan kerana tidak dapat melihat persekitaran dengan baik. Seterusnya, perkembangan dari segi bahasa dan komunikasi. Masalah ini akan melambatkan perkembangan bahasa kanak-kanak. Walaupun mereka boleh mendengar, namun mereka tidak dapat melihat dengan jelas. Atas kekurangan rangsangan visual untuk belajar membaca, melalui pergerakan mulut atau ekspresi muka orang lain. Terdapat kajian yang menyatakan bahawa manusia akan belajar sesuatu perkara dengan cara meniru kemudian melakukan apa yang dilihat. Dalam kes ini, kanak-kanak mungkin sukar untuk mengenal huruf, membaca dan menulis kerana kesemua aktiviti itu bergantung kepada keupayaan visual. sekali perkembangan motor. Kanak-kanak sukar untuk menganggar jarak dan arah objek. Mereka tidak yakin untuk bergerak sendiri tanpa bantuan orang lain. Ini menjadikan mereka akan sentiasa bergantung pada bantuan orang dan mudah untuk hilang motivasi melakukan ketika melakukan aktiviti fizikal. Seterusnya, saya akan menjelaskan tentang cadangan intervensi untuk penyakit DKH ini pertama rawatan perubatan yang sistematik pesakit BKH perlu me menjalani rawatan perubatan yang sistematik dalam artikel ada menyatakan kanak-kanak itu mengalami rawatan perubatan menggunakan pada awalnya menggunakan kortikosteroid Namun, ditambah lagi dengan immunosuppressant bagi mengawal keradangan dalam mata yang agak teruk. Langkah ini membantu untuk mengurangkan kesakitan, mengawal jangkitan serta mencegah kerosakan yang kekal pada retina dan saraf optik. Kedua, pemeriksaan mata secara berkala. Pesakit PCH perlu menjalani pemeriksaan mata secara berkala contohnya melalui ujian OCT dan fundus fotografi. Ujian ini penting untuk menilai keadaan retina, pengumpulan cecair atau tanda-tanda keradangan yang bakal berulang. Seterusnya, sokongan rehabilitasi secara visual. Selepas rawatan, Sebahagian pesakit akan mengalami penglihatan yang kabur atau terhad. Oleh itu, intervensi ini amat penting untuk membantu pesakit menyesuaikan diri dengan tahap penglihatan baru mereka. Mereka akan dibekalkan dengan penggunaan alat bantuan penglihatan seperti kanta pembesar, lampu khas serta akan disediakan latihan orientasi dan mobiliti untuk membantu mereka mengenali persekitaran. Yang keempat, intervensi pendidikan awal. Kanak-kanak dengan masalah penglihatan akibat BKH ini perlu disokong melalui pendidikan yang inklusif. Pendekatan ini boleh dilakukan dengan menggunakan bahan bantu mengajar yang sesuai seperti penggunaan kod tulisan Braille, bahan bercetak yang besar atau bahan yang mempunyai kontrawarna yang agak tinggi. Sekolah juga boleh menyediakan bahan-bahan berunsur bunyi atau visual yang jelas dan besar supaya murid dapat memahami isi pelajaran dengan lebih mudah. Cara ini dapat memastikan murid untuk terus mengikuti pembelajaran tanpa rasa rendah diri atau rasa terpinggi. Dan yang akhir sekali ialah sokongan emosi dan keluarga. Sokongan ini sangat penting kerana ahli keluarga dan yang terdekat mempengaruhi emosi kanak-kanak tersebut. Oleh itu, kaunseling dan bimbingan psikologi perlu diberikan bukan sahaja kepada pesakit namun ahli keluarga juga untuk membantu mereka menerima keadaan ini dengan cara yang positif. Sokongan moral daripada ahli keluarga dapat membina keyakinan diri dan semangat pesakit untuk belajar walaupun menghadapi keterbatasan penglihatan. Kesimpulannya, kes penyakit Vogt-Koyanagi-Harada (VKH) ini yang berlaku pada kanak-kanak berumur 4 tahun menunjukkan bagaimana gangguan autoimun yang menyerang tisu mata boleh memberikan kesan yang amat besar terhadap penglihatan dan perkembangan menyeluruh seseorang individu sejak usia awal lagi. Pengesanan awal dan rawatan segera sangat penting untuk membantu dalam menentukan rawatan yang sesuai rawatan yang sesuai dalam usaha mencegah komplikasi jangka panjang seperti katarak, glaukoma dan kehilangan penglihatan yang kekal secara keseluruhannya. Kes ini menegaskan kepentingan penilaian kesihatan mata secara awal dan berterusan bagi murid yang berisiko mengalami ketidakupayaan penglihatan. Pemeriksaan yang menyeluruh bukan sahaja membantu mengesan penyakit seperti VKH ini dengan lebih cepat. Namun, kita juga dapat memastikan kanak-kanak mendapat sokongan pendidikan dan intervensi awal untuk menjamin perkembangan dan kualiti hidup mereka. Sekian itu sahaja daripada saya.